Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ini kita akan tengok assumptions of linear regression. So banyak study hari ini, terutama sekali untuk undergraduate. Ramai yang pakai linear regression ataupun multiple linear regression. Okay, so this one kind of easiest method lah to achieve your objectives. So kita akan go through assumptions. Apa maksud assumption ni? Assumption ni maksudnya you need to follow you need to follow assumption tersebut. Kalau you tak penuhi assumption tersebut, maknanya by the end nanti you punya model actually tak boleh pakai lah. So memang tujuan utama kita untuk multiple linear regression ni normally adalah untuk kita nak create satu model lah by the end nanti, right? Okay. Okay, so actually there are 4 assumptions you need to follow. Ini kerana dia penting supaya model nanti kita boleh guna pakai. For example, kalau kita nak buat berkenaan dengan in term of finance, kita nak kajian berkenaan dengan NPL, non-performing loan, right? So contohnya kalau kita ambil 100 respondent, right? Kita ambil dia punya demographic punya tu, and then you ada some set of question for independent variables, and then you have a set of question for dependent variable, right? Okay, so dependent variable obviously dia binary lah, sama ada orang ni NPL ataupun tak NPL by the end, right? So bila you dah run regression everything berkenaan dengan NPL tersebut, by the end nanti model tersebut boleh diguna pakai. Contohnya new person datang kat bank, kita apply model ni kepada orang tersebut, and then kita boleh tahu in the future sama ada dia ni ada chances untuk become NPL or not, right? That's why model tu amat penting, supaya kita ambil responden yang baru, kita dapat tahulah dia tendensi dia ke arah mana. Okay, so that's why penting untuk okay. So model tersebut mestilah kena penuhi assumptions. Ada 4 assumption. Kalau tak, model tu tak penuhi 4 assumption ni, so maknanya model tersebut tak boleh diguna pakai. Okay, so this is example for regression lah. So apa tugas regression, terutama sekali linear regression. Okay, linear regression ni sebenarnya adalah kita nak create satu line, yang mewakili kita punya responden lah. For example here, blue dot tu adalah data daripada kita collect daripada responden kita. Kita panggil dia sebagai observed value ataupun actual value. Alright, so akan ada pelbagai blue dot lah. Orang ni jawab dekat sini, orang ni jawab kat sini. So blue dot tu akan ada kat sini, macam-macam lah. For example, kalau Likert scale tu kan ada orang jawab 5, ada orang jawab 4, ada orang jawab 3. So depends on orang tersebut lah dia jawab yang mana satu kan. Okay, so that's why blue dot tu dia agak scatter lah sikit, agak scattered kan. Okay, so tugas linear regression ni adalah untuk create satu line untuk mewakili blue dot tersebut, right? Untuk mewakili blue dot tersebut. So linear regression ni yang red line tu lah. Okay, so persoalannya which is the best? Kita nak cari linear line yang paling sesuai untuk mewakili blue dot tersebut. Okay, line yang paling sesuai untuk mewakili blue dot tersebut, kalau anda yang paling simple orang pakai adalah ordinary least square, right? Ordinary least square ni adalah satu method untuk melukis line tersebut lah yang mewakili blue dot. Okay, ordinary least square ni dia akan create satu line yang mana dia boleh mengurangkan jarak line tersebut dengan blue dot tersebut. Katakanlah kalau line tersebut kita naikkan sikit ke atas, condong sikit ke atas, maknanya blue dot yang kat bawah tu akan jadi makin jauh, betul tak? Okey, kalau kita gerakkan red line tu ke bawah, blue dot yang kat atas tu semakin jauh kan. Okey, so that's why line yang paling sesuai adalah line yang dapat meminimaliskan jarak di antara blue dot dengan red line tersebut. For example here, dia kira kan, bukan kira, dia tunjuk contoh, blue dot yang kat situ tu dia kira jarak tu secara vertikal, secara menegak.
yang mana dapat minimizekan. And then jarak di antara blue dot dengan red line tersebut kita panggil sebagai error. Semua dia ada error masing-masing lah. Ada error yang besar, ada error yang kecil. Betul tak? Okay. So ini adalah tugas regression lah, untuk create satu line mewakili blue dot tersebut. Okay, assumption yang pertama kita kena follow untuk multiple linear regression adalah relationship between independent variable dengan dependent variable mestilah linear. Hubungan dia kita assume mesti linear. Kalau hubungan dia, kalau literature cakap hubungan dia non-linear sebelum ni, maknanya tak sesuai lah kalau kita follow dia pakai linear, kan? So maknanya you should try better regression lah, regression yang lebih bagus. Okay, so macam mana kita nak check hubungan dia linear ke tak linear? So yang ni biasanya kita buat di permulaan regression, di permulaan sebelum you nak run regression everything. So you kena check yang ni dulu. Yang ni kita check dengan mata kasar, normally. So biasanya macam mana kita buat? Kita plot di antara independent variable dengan dependent variable secara kasar. Contohnya macam ni, bila kita bila you buat graf di antara independent dengan dependent tu, dia akan keluar pelbagai graf. For example, kalau graf yang pertama tu, plot yang pertama tu, kita nampak hubungan di antara dependent dengan independent, hubungan dia linear, dia bergerak sekata naik, kan? Okey, manakala yang gambar yang kedua tu pun dia bergerak sekata juga, cuma dia negatif, dia terbalik, kan? So yang ni pun hubungan dia linear, right? Okey, manakala gambar yang ketiga, dia punya scatter plot tu dia melengkung macam huruf U, kan? Dia melengkung ke bawah. Okey, bila melengkung ke bawah, bila ada lengkungan sahaja, tak kisahlah lengkung bentuk huruf S ke apa ke, yang ni kita panggil sebagai non-linear. Dia tak, hubungan dia tak direct, tak hubungan dia ada marginal effect yang secara non-linear lah. Okey, manakala gambar yang keempat tu dia totally scattered, maknanya dia memang berterabur. Bila berterabur, memang kita tak boleh nak sahkan hubungan dia secara mata kasar lah, kan? Okey, so menurut assumption yang pertama tadi, hubungan dia mestilah linear. So kalau kita tengok gambar pertama dengan kedua adalah munasabah kalau untuk kita lukis satu line untuk represent dot tersebut, betul tak? Tapi kalau masuk gambar yang ketiga, kalau kita nak present dot tersebut dengan satu line yang straight, maknanya tak boleh, dia adalah melengkung, kan? Tapi untuk gambar yang keempat, memang tak logik langsung kalau kita nak lukis satu line mewakili semua dot tersebut, sebab dia totally scattered. Memang tak tahu line tu boleh lukis kat mana. Menegak pun boleh, melintang pun boleh. So boleh masuk semua, kan? So yang ni kita assume no association lah. Okay, assumption yang kedua kita kena follow sebelum kita buat multiple linear regression adalah error between observed and predicted values should be normally distributed. Okay, yang ni ramai orang miss buat, terutama sekali undergrad student. Dia tak buat benda ni, tapi benda ni assumption nombor 2 ni. Assumption nombor 2 ni penting. Cuma untuk assumption yang kedua ni kita boleh test dia bila di akhir regression tersebut. Maknanya you dah buat coefficient, dah calculate R square, dah tengok dia punya t-test apa semua. And then lepas tu barulah kita boleh tengok dia punya ni error. Tadi error saya dah bagi tahu, error adalah jarak di antara predicted value dengan actual punya value tu, kan? Blue dot dengan red line tadi, jarak dia. So jarak dia tu ada pelbagai, ada jarak yang dekat, ada jarak yang jauh, ada jarak yang sederhana, kan? Jarak di antara jarak di antara actual dengan predicted punya values. Okay, so nak check untuk residual diagnostic ni, kita panggil residual diagnostic untuk tengok check residual ni. Residual dengan error sama, benda yang sama. So biasanya ada orang pakai Kolmogorov-Smirnov test, ataupun untuk SPSS biasanya kita pakai QQ plots, right? Okay, so ini adalah curve untuk normal distribution. Bila sebut normal distribution, curve dia adalah bell shape. Ataupun kalau orang statistik dia panggil Gaussian punya shape, Gaussian punya curve. Okay, so kalau kita tengok kat sini, jarak di antara actual dengan predicted punya values tu,
jarak yang paling dekat tu, dekat sangat blue dot dengan red line tadi, jarak dia mestilah sedikit. Jarak sederhana mestilah banyak. And then jarak yang di antara blue dot dengan red line tu jauh sangat, iaitu mestilah sedikit, kan. For example, kalau kita masuk dalam kelas kita, kan, kelas kita yang dapat A ramai tak? Yang dapat A tak ramai. Yang fail pun tak ramai. Tapi yang tengah-tengah yang ramai-ramai ni apa? Yang dapat B, C, right? Yang dapat B dengan C ni ramai. Okay, so kelas tu kita panggil sebagai normal distributed punya kelas lah. Tapi kalau tiba-tiba kelas tersebut A 80% daripada student dapat A, another 20% tu dapat fail, maknanya kelas tu tak normal lah. Kelas tu tak normal, pelik kan. Ramai sangat dapat A, tiba-tiba yang lain tu semuanya fail. So kelas tu tak normally distribution. Yang tu kena check lah, something wrong dengan syllabus ke, lecturer ke, ataupun student tu sendiri, kan. So nak cakap kat sini, residual tu mestilah normally distributed. Jarak yang dekat tu sedikit, jarak yang jauh pun sedikit, jarak yang sederhana tu banyak. So dia mestilah ketaburan dia normal. Okay, assumption yang ketiga. Assumption yang ketiga ni, yang ni kita buat sebelum kita run regression normally. Sebelum kita run regression, kita buat dulu yang ni. So kita panggil sebagai multicollinearity. So dalam regression should be no multicollinearity. So apa maksud multicollinearity ni? Multicollinearity ni maksud dia, di antara independent variable tak boleh ada relationship yang kuat ataupun correlation yang kuat. So correlation ni maksud dia apa? Correlation ni hubungan lah di antara variable tu, kan. Okay, correlation ni dia punya value adalah di antara -1 hingga 1. -1 hingga 1. So maknanya kalau 1 tu positif, -1 tu negatif. Negatif punya relationship ni maksud dia satu naik satu turun, kan. Kalau positif maknanya kalau naik dua-dua naik, kalau turun dua-dua turun. Okay, so di antara independent variable kita, so kadang-kadang independent variable ni kita ada banyak, kan. Kita ada banyak independent variable, mungkin ada 4, 5. Okay, di antara independent variable ni tak boleh ada correlation yang kuat. Tak boleh ada correlation yang kuat. So ini adalah assumption yang ketiga. So macam mana kita nak check hubungan di antara independent variable ni? So normally kita buat correlation metric. Dalam SPSS pun kita boleh buat correlation di antara variable tu, kan. So student ramai buat yang ni, tapi dia by the end dia bukan hurai hubungan di antara independent variable tu, tapi dia hurai hubungan di antara independent dengan dependent. So bukan nak kata salah, tapi tak cukup, kan. And then kalau you dah buat regression, kita still lagi boleh tengok assumption yang ketiga ni, which is dalam result regression tu, kalau under SPSS tu dia keluar satu, dia panggil VIF, variance inflation factor. So boleh check dia punya figure tu. Kalau figure dia ada rule of thumb, saya tak ingat juga. Kalau tinggi sangat maknanya okay, kalau rendah sangat maknanya ada multicollinearity punya problem lah. Okay, assumption yang terakhir, which is assumption yang keempat. Okay, yang ni kita panggil sebagai homocedasticity, homocedasticity, ataupun assumption yang keempat ni should be no heterocedasticity. Okay, assumption yang keempat ni dia ada kaitan dengan assumption yang kedua tadi, berkenaan dengan residual. Okay, okay, so this one kita boleh detect juga. Okay, so both graph ni, maknanya kalau kita tengok dia punya scatter plot tu, maknanya both ni kita boleh buat satu line lurus lah untuk mewakili semua scatter plot, kan. Sama ada graf yang sebelah kiri ataupun graf yang sebelah kanan, dua-dua kita boleh lukis dia punya straight line, kan. Tapi masalahnya apa? Masalahnya kalau kita tengok untuk yang belah kanan tu, dia punya scatter plot tu mula-mula mengecil, tiba-tiba lama-lama makin membesar, right? Dia panggil cone shape. Dia macam cone shape. Tapi kalau kita tengok yang homocedasticity tu, dia tak cone shape, dia punya ketaburan tu sekata je sepanjang line tersebut, right? Okay, so residual, kalau kita buat normal distribution untuk both graph ni,
kadang-kadang kita akan dapat normal distribution yang sama, tapi you kena check homoscedasticity ataupun hetero. Hetero ni tak boleh sebabnya dia makin lama makin membesar macam tu. So kalau kita lukis satu line lurus, maknanya by the end kita tak boleh nak predict by the end kita tak boleh nak predict. Contoh macam saya bagi tahu tadi lah, bila datang customer yang baru dekat bank, so kita nak tahu dia sama ada dia NPL or not, maknanya tak boleh lah, sebabnya data tu by the end error dia tu kita besar sangat error. Tapi kalau data kita homoscedasticity, memang cantik, maknanya kita boleh predict next customer kita sama ada NPL or not NPL. Okay, so that's all from me. Thank you very much. Kalau ada apa-apa boleh hubungi saya lah untuk penambahbaikan. Terima kasih.